Oi, guiai com rock, tocar popa. A joco mo. Malane toco. Gorong dah bawa alat. Bawa alat tu mana? Antar tu. Turi ya, unu foto. Eh mana? Kincu mana? Arah. Arah kat tu. Di samping bawa ni. Jalan. Bawa ni apa tu? Tapi ni cuci hokka. Hokka tapi ni cuci ni. Hampa bawa pura tapi ni. And